Pertama kali dalam sejarah sukan C, pasukan memanah negara pulang tanpa pingat emas. Harapan terakhir disandang pasukan recurve lelaki negara juga hampa apabila tewas di peringkat akhir kepada pasukan Indonesia. Trio pemanah negara Khairul Anwar Mohamad, Haziq Kamarudin, Zarif Shahir Zulkifli terpaksa akur dengan ketepatan pemanah Indonesia walaupun berjaya memberi saingan sehingga pusingan terakhir. Keputusan terpaksa ditentukan dengan shoot off selepas kedudukan terikat dua sama selepas empat pusingan. Nak cakap saya punya anak panah tadi, memang saya shoot secara normal, saya dah buat aim off, so maybe rezeki tak berpihak pada kita. Tak pernah kalah lagi, ini first time sepanjang saya berada dalam SEA Games. So apapun, kita akan terus move forward lah. Kita lupakan benda yang lepas. Skuad memanah negara pulang hampa tanpa pingat emas untuk sukan SEA ke-30 ini.